BMW menjadi pembuat kereta kerana Jerman tewas Perang Dunia Pertama. BMW developed the Type 7A, a 12-cylinder machine with 770 horsepower. The first radial engine of BMW, the air-cooled 5-cylinder BMW 10, was incorporated into the Klemm L25. For the large transport machines, BMW developed the 9-cylinder radial engine BMW 132 with 550 horsepower. Sama seperti Lamborghini, BMW juga tidak bermula sebagai pengeluar kereta, sebaliknya sebagai syarikat pembuatan pesawat. Selepas kekalahan Jerman pada Perang Dunia yang pertama, semua syarikat pembuat kapal terbang terpaksa menghentikan pengeluaran, yang mana merupakan salah satu daripada tema dalam perjanjian gencatan senjata Versailles. Syarikat ini ketika itu berhadapan dengan masalah muflis, telah beralih kepada pengeluaran motosikal, diikuti dengan pembuatan kereta pada tahun 1928. Logo yang digunakan sehingga kini iaitu bilah kipas putih berlatar belakangkan langit biru adalah penghormatan kepada warisan penerbangan mereka.